Assalamualaikum anak-anak. Bersama dengan Cikgu Linda di dalam channel Cikgu Linda. Hari ini Cikgu Linda akan meneruskan PDPR uh, sejarah. Kita akan masuk ke subtopik yang kedua iaitu 6.2 peningkatan pemerintahan dan pentadbiran Tamadun Yunani. Okey. Uh, pada video sebelum ini kita dah belajar tentang Tamadun Yunani. Kita lihat lokasi dan perkembangan tamadun Yunani. Hari ini kita nak lihat peningkatan dalam aspek pemerintahan dan pentadbiran tamadun Yunani. Ya, apa yang berlaku dekat sini ya? Hmm. Ha, nampak kan di sini orang tengah angkat tangan, betul? Tengah mengundi atau tengah menyokong? Menyokong atau tidak sokong, betul? Ha, okay, ini Akropolis. Okey. ah, ha. anak-anak untuk pengetahuan anak-anak di sini uh, di tamadun Yunani mereka menggunakan lima sistem pemerintahan. Okey antara yang mereka gunakan atau amalkan sewaktu pemerintahan mereka pada mula kewujudan tamadun Yunani. Okey kita ada monarki. Okey. Oligarki, aristokrasi, tirani dan demokrasi. Okay, kita lihat dahulu apa dia monarki. Okay, monarki ini pada asalnya mereka aa, menggunakan sistem beraja. Okay, maksudnya aa, pada zaman pemerintahan Yunani pada awalnya dia ada raja. Dan setiap raja yang dilantik itu mestilah berasal kas aa, berasal daripada keturunan yang sama lah. Okay, aa, keturunan keturunan raja. Kemudian raja di situ akan dibantu oleh konsul yang terdiri daripada golongan bijak pandai. Ha konsol konsol inilah yang akan orang kata apa, membantu raja dari segi nasihat, apa yang kena buat. Ha okay. Kemudian, oh pada eh uh, sistem oligarki kita ada uh, di mana pemerintahan pada waktu itu dikuasai oleh sebahagian kecil golongan yang berkuasa. Siapa yang berkuasa kat sini? Ya, yeah, konsul tadi. Konsul tadi telah kata pemenominasi lah ataupun uh, uh, menguasai tugas raja uh, mengatasi sikit kuasa-kuasa uh, raja. Maka uh, nampak sebahagian kecil akan dikuasai oleh golongan yang berkuasa. Siapa berkuasa, dia akan jadi pemerintah. Okey. Aristokrasi akan dikuasai oleh golongan bangsawan. Ha. Uh. Sebab apa? Uh, bangsawan ini berkawan dengan konsul. Konsul dengan bangsawannya orang yang lebih hampir samalah. Maksudnya dia pada uh, level yang tinggi. Okey. Uh, kalau kita nak carta, uh, maksudnya mereka ni orang atasanlah. Orang yang sangat penting jugalah membantu raja pada suatu masa dahulu. Uh, Okey. Uh, di sini, aristokrasi bangsawan. Bangsawan yang banyak duit, bangsawan yang hebat, uh, maka dia boleh menguasai tampuk pemerintahan negara itu. Kemudian uh, tirani uh, pemerintahan yang dikuasai oleh golongan yang zalim dan menindas rakyat. Uh, di sini berlaku kekejaman lah. Uh, okay. Dan yang terakhir demokrasi. Uh, di sini bagus. Okay, bila kita amalkan demokrasi uh, maksudnya uh, berlaku orang kata apa perubahan yang sangat besar lah mengalami kemajuan di mana uh, rakyat boleh bersuara, rakyat boleh memilih dengan membuat undi, undian. Okey begitu juga mereka akan pilih. Uh, pemerintah mereka berdasarkan undian yang dijalankan yang dipersetujui oleh ah uh, penduduk tamadun Yunani. Ya, Nana, anak-anak ingat ya, lima sistem pemerintahan yang pernah digunakan di tamadun Yunani pada suatu masa dahulu. Monarki, oligarki, aristokrasi, tirani dan demokrasi. M O A T D N o A T D. Yeah, ya, inilah contohnya. Okey, monarki ingat raja, raja yang berkuasa dibantu oleh golongan konsul. Inilah golongan konsul pada asalnya. Konsul ni orang yang orang kata cerdik pandai kan. Okey, ha, membantu raja. Tetapi bila bahasa oleh gaki ah ha, siapa kat sini dia akan mengambil alih kuasa raja tadi, okey. Begitu juga aristokrasi, orang bangsawan. Ha, okey bangsawan. Ah okey maksudnya kat sini siapa yang pandai memanipulate ah boleh okey kemudian tirani kekejaman ataupun dikejamilah pemerintahan yang kejam dan dizali zalimi dan demokrasi proses undi-undian seterusnya kita lihat kepada perkembangan sistem demokrasi di Athens okey Athens sebuah negara kota yang besar okey yang padat dengan penduduk. Jadi okay, Athens ini masyarakat mereka okey telah melalui pelbagai jenis sistem pemerintahan. Okey ada monarki, oligarki, alis, aristokrasi dan juga tirani. Okey kemudian aa, mereka memilih untuk mengamalkan sistem demokrasi dan diamalkan oleh kebanyakan negara moden hingga kini. Okay. So, uh, the actors ini, dia orang boleh menilai, dia orang boleh melihat yang manakah sistem pemerintahan yang terbaik. Dan yang akhir, dia memilih untuk mengamalkan sistem demokrasi lah kan. Kenapa mereka bertukar sistem uh, pemerintahan mereka daripada monarki, oligarki, aristokrasi, tirani dan yang terakhir demokrasi? Sebab inilah Supaya pentadbiran mereka akan lebih mantap dan lebih lancar. Kemudian kita akan lihat kematangan politik penduduk Athens itu. Okay, dalam memastikan atau untuk berusaha memajukan aspek pemerintahan negara mereka sendiri. Okay, kita perlu berubah daripada satu tahap ke tahap yang lebih baik. Ha, ini contohlah. Aa, demokrasi yang diamalkan oleh aa, penduduk tamadun Yu, Yunani. Okay. Aa, demokrasi ini diasaskan oleh Solon pada tahun 594 Masihi. Uh, mereka melaksanakan demokrasi secara langsung. Aa, apa dia maksud secara langsung? Maksudnya di sini... Semua warga negara Athens, okey, lelaki ke perempuan ke tua ke muda, akan terlibat secara langsung dalam perbincangan dan perdebatan apa sahaja uh, perkara sama ada politik, ekonomi, sosial mereka. Okay, mereka akan bersama-sama berbincang tanpa ada kompromi. Okay, semua boleh terlibat antara satu sama lain demi memajukan pentadbiran dan uh, kata pemerintahan negara mereka. Uh, kemudian pada era Pericles uh, 495 hingga 429 sebelum Masihi ah uh, penekanan dilebihkan kepada kuasa rakyat bagi memantapkan sistem demokrasi. Okay, Di mana uh, perlu perkukuhkan lagi sistem demokrasi yang digunakanlah uh, pada pada zaman Solon di upgrade upgradekan. Uh, itulah maksudnya okey nak mantapkan lagi. Tetapi pada era Raja Philip, demokrasi semakin lemah dan terhapus pada tahun 338 sebelum Masihi. Mari kita lihat ciri-ciri demokrasi yang diamalkan di negara kota Athens. Okey, mereka ada dewan perhimpunan. Dalam dewan perhimpunan akan disertai oleh majlis majorstrate dan juri. Di dalam dewan perhimpunan, okey, Uh, semua warga negara lelaki Athens akan berada dalam Dewan Perhimpunan. Okey, uh, warga negara itu akan memegang jawatan sebagai ahli Dewan Perhimpunan antara 6 bulan hingga 1 tahun. Mereka akan bersidang 3 kali sebulan. Semua warga negara dibenarkan menghadiri perhimpunan. Dewan Perhimpunan, okay, mereka akan melantik ahli majlis okey tadi kan kalau tengok yang tadi sebelum ni ada majlis okey melantik ahli menggubal undang-undang membuat deklarasi peperangan adakah mereka akan berlawan ataupun mereka tak nak untuk uh, berlawan untuk mempertahankan kedaulatan negara Athens okey uh, membincangkan hal kewangan dan percukaian bagi ekonomi mereka menerima duta dari negara asing untuk hubungan diplomatik. Mereka juga mengadakan perjanjian dengan negara lain untuk melicikkan hubungan antarabang antarabangsa. Ini tugas Dewan Perhimpunan. Ha, paling besar lah, paling banyak tugasnya sebab dia adalah paling utama tunggaknya. ini ha, contoh. Contoh ban, uh, Dewan Perhimpu, Perhimpunan. Dalamnya akan ada majlis, akan ada majesitrate dan juri. Sekarang kita lihat pula apa itu majlis. Okey, majlis adalah tempat kita mengendalikan urusan dan perbincangan hal-hal penting yang berkaitan dengan pemerintahan dan pentadbiran. Okey, siapa ahli? Okey, dia adalah dilantik oleh dewan perhimpunan tadi yang utama tadi. Ahli akan terdiri daripada 500 orang dan keahliannya adalah Dia pegang jadi ahli selama 2 tahun Antara Daripada 500 orang itu akan dipecahkan kepada 10 jawatan kuasa Satu jawatan kuasa ada 50 orang So ada mas, tugas masing-masing lah atau bahagian masing-masing Okey akan melaksanakan tugas mereka nanti Kemudian pengurusi akan dipilih Okey, uh, pada setiap kali persidangan diadakan. Uh, majlis melaksanakan keputusan Dewan Perhimpunan. Okey, apa yang dibuat oleh Dewan Perhimpunan tadi? Ingat, mendeklarasikan peperangan. Uh, kalau kata ada perang, kena peranglah. Uh, sahutlah, kena uh, sediakan askar-askar untuk berperang. Kalau tadi, uh, kutik cukai. Uh, kena kutik cukailah sebab mereka lah yang akan melaksanakan tadi. Sebab itulah dia ada ramai kat sini nampak ahli-ahli majlis bertanggungjawab mengendalikan jabatan-jabatan kerajaan yang wujud pada tamadun Yunani sama ada, ada aspek kewangan askar pertahanan tadi kan okey ha, hubungan diplomatik ha, semua dia orang kena ha, jagalah department masing-masing kat sini ada 10 jawatan kuasa ni kuasa majlis tidak boleh mengatasi kuasa dewan perhimpunan Maksudnya di sini Dewan Perhimpunan lebih tinggi kuasanya. Okey. So, siapa ahli dalam uh, situ? Kuasa dia besar lah. Uh, nampak? Uh, Okey, inilah majlis ataupun kita kata ahli-ahli tadi. Ahli uh, majlis lah ahli-ahli tadi. Okey. Okey. Ada lima ratus orang kat sini. So, ada sepuluh kumpulan di sini. Okey, kita ada... Yang ketiga iaitu magistrate. Magistrate ni buat apa? Melaksanakan segala dasar yang telah ditetapkan. Magistrate ini sama seperti perkhidmatan awal dalam sistem pentadbiran hari ini. Okay, siapakah ahlinya? Iaitu warga negara Athens. Ada 6,000 orang ahli ramai kan? Dua uh, 200 hingga 500 adalah hakim hakim uh, di di tamadun Yunani. Ataupun kita kata di attendance lah sebab ini lebih kepada attendance. Dan uh, sebanyak 10 orang general tentera akan menganggotai magistrate. Okay. Uh, dia adalah kaki tangan kerajaan. Dia akan melaksanakan dasar-dasar yang telah diputuskan oleh magistrate tadi. Dan dia akan menguruskan hal-hal pendidikan, cukai dan sebagainya. Kita lihat pula juri. Yuri adalah badan yang bertanggungjawab dalam hal yang berkaitan dengan keadilan. Macam hakim kan? Uh, ahli dia antara 101 hingga 1001 berdasarkan uh, besar atau tak besar lah kes-kes yang sedang dibicarakan So minimum tu 101 lah Maksimum sehingga 1001 ia akan diketuai oleh pengerusi sewaktu perbicaraan dijalankan Macam fungsi kehakiman kat sini badan hakim Pemutus kepada sesuatu kes Pesalah akan merayu terus kepada warga negara Sebab warga negara boleh masuk duduk bersama uh, melihat perbincangan tadi Kuasa pengadilan terletak pada tangan warga negara wow, Special kat sini kan di uh, Athens Okay, kita lihat pula negara kota yang kedua iaitu Sparta. Sparta tadi sebuah kawasan yang luas. Okay. Uh, kita lihat pemerintahan dan pentadbiran Sparta. Sparta dia mengamalkan sistem monarki terhad. Uh, tadi kita belajar monarki kan iaitu monarki ni lebih kepada pemerintahan yang bersifat raja, keturunan raja. Tetapi ada terhad. Ha maksudnya kuasa raja pada waktu ini terhadlah di Sparta sebab ada lagi konsul-konsul yang membantu mereka yang menasihat mereka okey so di sini di Sparta ini ada dua raja ha kenapa ada dua raja sebab nak elak daripada raja tadi bertindak ke? kejam salah seoranglah bertindak kejam ha, raja datang daripada keluarga Iori Pontis dan keluarga Agiat ha okey ni Sparta kita lihat pula ciri-ciri sistem monarki terhad yang digunakan tadi nak. Okey, dua raja memerintah negara aa, kota Sparta. Dibantu oleh Dewan Perhimpunan dan Majlis. Okey, Dewan Perhimpunan yang macam tadi juga di Athens sangat besar. Okey, dia ada 10,000 orang ahli dan 5 orang pegawai yang dilantik sebagai Apples. Apples. Okey, supaya raja tidak memerintah secara mutlak. Sebab itulah kita kata terhad. Okey, kuasa dia ada had dia. Okey. Maksudnya kuasa dia pun terhad dekat situ. Dan aa, majlis dia ada 28 orang dewasa yang berusia melebihi 60 tahun dan keahlian mereka adalah seumur hidup. Uh, ni pemerintah Sparta. Sparta adalah kerajaan tentu ter. Ha, ah kita tahu kan Sparta hebat kan dalam aspek bidang ketenteraan? Kenapa? Sebab pada waktu itu di negara mereka, di kota mereka, aa, pemerintah telah menetapkan kanak-kanak okay, yang umurnya 7 tahun, okey dan wanita akan dilatih menjadi anggota tentera. Ah ha, nampak tak nak jadi orang kata per leaders kan, leaders nak jadi nak mempertahankan negara ini kan? Okay, Adik lah, latih daripada kecil lagi termasuk jugalah wani, wanita. Wanita ni juga terpaksa menjalani latihan fizikal. Berlari, bertinju, ok. Selain itu ada menyanyi dan mena menari. Ok, mereka jugalah kaum wanita ni juga ditugaskan untuk mempertahankan negara. Sifat, sikap, patriotisme. Ok, bukan saja lelaki tetapi juga wani, wanita. Okey. Kemudian aa, aspek disiplin dan taat setia kepada kota mereka adalah asas perkembangan Sparta. Okey negara kota yang maju dia taat setia. Mereka sanggup berkorban demi mempertahankan kedaulatan kota mereka. Okey sebab itulah okey disiplin dalam tentera ni sangat penting. Okey semangat patriotisme ini tanpa mengira kata apa jantina. Okey tanpa mengira umur di uh, dilatih kepada uh, masyarakat atau penduduk spa, Sparta. Uh, inilah bukti uh, yang menunjukkan Sparta ini adalah sebuah kerajaan tentera. Okey di mana uh, dalam siri peperangan antara Sparta dengan Persia antara tahun 490 sebelum Masihi hingga 449 sebelum Masihi, okey uh, di antara tempo itulah pada 480 sebelum masihi aa, mereka berjaya mengalahkan per persia dalam pertempuran di salamis aa, dalam tempo inilah kan mereka berjaya so inilah nampak kan aa, kata kehebatan tentera mereka okey semangat dan azam untuk mempertahankan negara daripada a dijajahlah negara lain jajah sparta, sparta. Okay, bukan sikitlah eh, anggota tentera kalau bayangkanlah masyarakat di Sparta kata apa di Sparta ini rah, ramai alhamdulillah sudah tamat kisah perkembangan aspek pemerintahan dan pentadbiran uh, tamadun you, Yunani so cikgu harap anak-anak murid boleh ingat uh, sistem pemerintahan yang diamalkan Uh, pada zaman dahulu, okay, kita ada lima okay, yang pernah digunakan di tamadun Yunani. Okay, manakala di Athens, kebanyakan yang menggunakan demokrasi. Manakala di Sparta, mereka menggunakan monarki terhad. So, ada perbezaan lah sedikit di situ. Okay, satu menggunakan undian. Okay, warga negara amat penting. Dia punya suara, dia punya lontaran, uh, kata pandangan. Manakala di Sparta, golongan raja menjadi pemerintah. Tetapi, kuasa dia terhad okey Juga so, harap di sini saja pertemuan kita pada video kali ini sehingga kita berjumpa lagi pada video akan datang Juga harap video ini bermanfaat kepada anda semua untuk mengetahui tentang peningkatan uh, aspek pentadbiran dan pemerintahan tamadun Yunani dan jangan lupa like subscribe dan share channel cikgu ini okey terima kasih assalamualaikum